Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Diharapkan semua murid dalam keadaan sihat sejahtera. Saya, Cikgu Afan akan mengajar kalian subjek bahasa Melayu yang bertajuk Lawatan Celik Uang. Untuk pengetahuan murid-murid, tajuk Lawatan Celik Uang ini terdapat pada muka surat 183 dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 5 diharapkan semua murid sudah pun bersedia untuk mengikuti pembelajaran pada hari ini standard pembelajaran pada hari ini iaitu 5.2.2 memahami dan menggunakan kata majmuk mengikut konteks iaitu kata majmuk bebas dan kata majmuk mantap serta kata majmuk kiasan. Objektif pembelajaran pada hari ini iaitu pada akhir pembelajaran dan pemudah caraan, murid akan dapat menjelaskan dan membina ayat dengan menggunakan sekurang-kurangnya tiga kata majmuk bebas, tiga kata majmuk mantap dan tiga kata majmuk kiasan mengikut konteks berdasarkan teks dialog mengenai kisah lawatan celik uang. Kedua, mencatat sekurang-kurangnya tiga kata majmuk bebas, tiga kata majmuk mantap dan tiga kata majmuk kiasan yang sesuai daripada teks dialog mengenai lawatan celik uang yang dibaca, dilihat dan didengar dalam bentuk grafik. Kriteria kejayaan pada hari ini iaitu murid berjaya menjelaskan dan membina ayat dengan menggunakan sekurang-kurangnya tiga kata majmuk bebas, tiga kata majmuk mantap dan tiga kata majmuk kiasan mengikut konteks berdasarkan teks dialog mengenai kisah lawatan celik uang. Kedua, murid berjaya mencatat sekurang-kurangnya tiga kata majmuk bebas, tiga kata majmuk mantap dan tiga kata majmuk kiasan yang sesuai daripada teks dialog mengenai lawatan celik wang yang dibaca, dilihat dan didengar dalam bentuk peta pokok. Murid-murid, apakah yang menarik di Muzium dan Galeri Seni Bang Negara Malaysia? Ya, tentu banyak perkara yang menarik disediakan di pameran tersebut. Antaranya di situ terdapatnya empat jenis galeri iaitu Galeri Bank Negara Malaysia, Galeri Ekonomi, Galeri Numismatik dan Galeri Kanak-Kanak. Dan di situ adanya pameran mengenai mata wang kertas dunia yang digunakan oleh penduduk di luar negara. Contoh mata wang kertas dunia bagi negara Korea, Jepun, Amerika Syarikat, Switzerland, Arab Saudi dan pelbagai lagi mata wang kertas dunia bagi negara-negara lain. Tentu kita dapat mempelajari dan juga mengenali mata wang kertas dunia yang digunakan oleh penduduk di luar negara. Di situ juga adanya pameran mengenai perkembangan ekonomi yang terdapat di negara kita bermula pada zaman dahulu sehinggalah pada masa sekarang secara tidak langsung kita dapat menambah ilmu pengetahuan mengenai sejarah perkembangan ekonomi dan juga kewangan di negara kita selain itu di muzium dan galeri seni tersebut adanya terowong 1 juta dan di situ dipamerkan duit kertas ha itu wang kertas berjumlah 1 juta di sepanjang terowong tersebut sungguh menarik ya murid-murid dan di situ adanya pameran iaitu peralatan bagi pembuatan duit shilling pada zaman dahulu. Pada murid-murid yang belum ataupun tidak pernah sampai ataupun tidak pernah datang ke Muzium dan Galeri Seni Bank Negara Malaysia ini, eloklah murid-murid membuat perancangan bersama keluarga dan juga pihak sekolah untuk melawat ke tempat ini tentu banyak perkara yang boleh dipelajari di sini diharapkan murid-murid dapatlah memahami maklumat ini dengan sebaiknya Baiklah murid-murid mari kita memahami dan menjelaskan kata majmuk terlebih dahulu untuk pengetahuan murid-murid kata majmuk ini terdapat beberapa bahagian ataupun jenisnya. Jadi di sini Cikgu Afan sudah pun menunjukkan beberapa bahagian kata majmuk yang perlu murid-murid fahami. Iaitu yang pertama rangkai kata bebas. Kata majmuk rangkai kata bebas ini seperti gambar rajah, alat tulis, lampu suluh, cermin mata. Ada banyak lagi lah kan sebenarnya. Tapi di sini, cikgu bagi beberapa contoh sahaja. Seterusnya, istilah khusus. Istilah khusus ini merujuk kepada kata majmuk yang digunakan dalam sesuatu itu mengikut konteks ataupun dalam bidangnya. Kalau bidang sains, kata majmuk tersebut digunakan dalam bidang sains. Kalau dalam bidang kehakiman, kata majmuk tersebut digunakan dalam bidang kehakiman kalau kata majmuk tersebut digunakan dalam bidang teknologi. Ha maksudnya kata majmuk tersebut digunakan dalam bidang teknologi. Maksudnya istilah khusus mengikut bidang ataupun konteks yang sesuai. Kita lihat contohnya di sini iaitu segi tiga, cari gali, batu kapur, hak milik. Seterusnya ialah kiasan. Kata majmuk kiasan ini merujuk kepada sesuatu itu sebagai perbandingan ataupun perumpamaan. Paling mudah seperti yang murid dapat lihat di situ ialah simpulan bahasa iaitu contohnya kaki ayam, duit kopi, bulan madu dan berat hati. Seterusnya kata majmuk juga terdiri daripada kata majmuk mantap. Kata majmuk mantap ini bermaksud kata majmuk yang sudah sedia ada ha, menjadi asas utama dalam sesuatu perkataan tersebut. Jadi di sini ada beberapa perkataan iaitu kata majmuk mantap yang cikgu senaraikan. Jadi di sini contohnya antara bangsa, beritahu, bumi putera, jawatan kuasa, kaki tangan, kerjasama, olahraga, matahari setia usaha suka rela suruhan jaya tanda tangan tanggungjawab warga negara dan pesuruh jaya diharapkan murid-murid dapatlah memahami kata majmuk ini dengan sebaiknya Baiklah murid-murid, mari kita membaca teks dialog mengenai lawatan celik wang dengan sebutan dan intonasi yang betul. Baiklah murid-murid, mari kita bersama-sama untuk membaca teks dialog tersebut dengan sebutan dan intonasi yang betul. Setelah pulang dari lawatan sambil belajar di Muzium dan Galeri Seni Bank Negara Malaysia, Farisha berkongsi pengalaman dengan keluarganya. Jadi ayahnya bertanyakan kepada anaknya itu iaitu Farisha. Bagaimanakah lawatan buah hati ayah ke muzium dan galeri seni Bank Negara Malaysia iaitu BNM semalam? Farisha pun menjawab. Serono ayah. Saya dapat makan angin sambil memperoleh ilmu pendidikan kewangan. Keunikan wang kertas dan wang shilling Malaysia yang baharu Dapat saya ketahui hal ini menimbulkan perasaan sayang saya akan wang. Terima kasih ayah dan ibu kerana memberikan peluang kepada saya mengambil bahagian dalam lawatan itu. Kemudian ayahnya bertanya lagi, "Pada pukul berapakah Farisya tiba di sana?" Kemudian Farisya pun menjawab, "Kami tiba di sana pada pukul 12.30 hari." kedatangan kami disambut oleh kaki tangan muzium dan galeri seni BNM. Tiada bayaran dikenakan kepada pengunjung, warga negara ataupun antarabangsa. Kami dan guru pengiring telah melawat ke galeri BNM, galeri ekonomi, galeri kanak-kanak dan galeri numismatik. Di galeri kanak-kanak, kami diberi penerangan tentang pengurusan kewangan. Saya berbesar hati kerana dapat menyertai permainan interaktif simpan, belanja dan kongsi. Lebih teruja apabila saya dapat melihat koleksi tanda tangan Gubernur Bank pada wang kertas Malaysia. Kemudian, Ibnya menyatakan sesuatu di situ. Beritahulah kami ilmu pengetahuan yang Farisya peroleh. Kemudian Farisya pun memberikan pandangannya di situ. Oh ya, saya ada tulis dalam buku catatan tentang lawatan itu. Sejujurnya, lawatan itu telah membuka mata saya akan pentingnya fungsi, peranan dan tanggungjawab BNM terhadap perkembangan ekonomi negara. Kami juga diberi peluang untuk mengemukakan buah fikiran tentang ilmu pengurusan kewangan diri. Sebelum pulang, kami sempat membeli cendera mata. Baiklah murid-murid, sebentar tadi kita telah pun membaca teks dialog mengenai lawatan celik wang. Di situ dapatlah kita fahami bahawa Farisha telah berkongsi pengalamannya kepada ibu dan ayahnya semasa lawatan yang disertainya bersama dengan rakan-rakannya di Muzium dan Galeri Seni Bank Negara Malaysia. Di situ, dia berasa sangat seronok kerana dapat menyertai lawatan itu dan dapat mempelajari ilmu pendidikan kewangan. Dan di situ juga, Farisha turut menyertai ataupun melibatkan dirinya dalam permainan interaktif simpan belanja dan kongsi dan lebih mengujakan dia di situ dia dapat melihat koleksi tanda tangan gubernur bank pada wang kertas Malaysia dan di situ juga dia telah mencatatkan maklumat penting mengenai fungsi, peranan dan tanggungjawab Bank Negara Malaysia terhadap perkembangan ekonomi negara. Sebelum pulang, Farisha turut membeli cendera mata untuk dijadikan sebagai kenang-kenangan. Diharapkan murid-murid dapatlah memahami maklumat ini dengan sebaiknya. Seterusnya, mari kita mengecam dan mencatat kata majmuk bebas, kata majmuk mantap dan kata majmuk kiasan daripada teks dialog mengenai lawatan celik wang dalam bentuk peta pokok baiklah murid-murid untuk tugasan aktiviti yang kedua ini cikgu Afan telah pun membantu murid-murid mengenal pasti ataupun mengecam tiga jenis kata majmuk iaitu kata majmuk bebas, kata majmuk mantap dan kata majmuk kiasan yang terdapat dalam teks dialog tersebut oleh itu cikgu Afan telah pun mencatat tiga jenis kata majmuk tersebut dalam bentuk peta pokok seperti yang murid dapat lihat di sini. Oleh itu, kita mahu membaca dan menyebut kata majmuk bebas terlebih dahulu iaitu yang pertama, ilmu pendidikan kewangan. Kedua, wang kertas. Ketiga, wang shilling. Keempat, terima kasih. Kelima, gubernur bank. Keenam, tengah hari. Ketujuh, guru pengiring dan yang ke-8, buku catatan. Seterusnya, kata majmuk mantap pula. Yang pertama, kaki tangan. Kedua, warga negara. Ketiga, antara bangsa. Keempat, tanda tangan. Kelima, tanggungjawab. Dan yang keenam, beritahu. Dan kata majmuk kiasan pula iaitu yang pertama, buah hati bermaksud ialah orang yang disayangi oleh orang lain. Dalam konteks dialog tersebut, buah hati ini merujuk kepada anak iaitu Farisha. Seterusnya, makan angin. Maksudnya, berjalan-jalan ataupun bersiar-siar. Ketiga, besar hati iaitu bangga. Dan yang keempat, buka mata. Maksudnya adalah memberi kesedaran ataupun mengisafi. Ha. Dan yang kelima, buah fikiran. Maksudnya, idea. Diharapkan murid-murid dapatlah memahami tiga jenis kata majmuk iaitu kata majmuk bebas, kata majmuk mantap dan kata majmuk kiasan yang terdapat dalam teks dialog tersebut dalam bentuk peta pokok dengan sebaiknya. Ini tiba masanya mari kita melengkapkan ayat mengenai lawatan celik wang dengan menggunakan kata majmuk yang sesuai. Tuliskannya dalam buku tatabahasa. Baiklah murid-murid, untuk tugasan aktiviti yang ketiga ini, sepatutnya murid-murid perlu membina ayat dengan menggunakan kata majmuk yang telah dinyatakan dalam teks dialog tersebut. Namun begitu, Cikgu Afan telah pun membantu murid-murid supaya murid-murid mudah untuk menyiapkan tugasan ini iaitu Cikgu Afan telah pun menyediakan ayat dan perlu murid-murid lengkapkan ayat tersebut dengan menggunakan kata majmuk iaitu kata majmuk bebas, kata majmuk mantap dan juga kata majmuk kiasan yang sesuai iaitu mengikut konteks dalam ayat tersebut. Mudahkan murid-murid. Jadi di sini Cikgu Afan telah sediakan tiga jenis kata majmuk iaitu kata majmuk bebas, kata majmuk mantap dan juga kata majmuk kiasan di atas itu untuk murid-murid melengkapkan ayat-ayat yang telah Cikgu Afan nyatakan di sini dengan menggunakan kata majmuk tersebut mudahkan murid-murid, diharapkan murid-murid dapatlah menyiapkan tugasan ini dengan sebaiknya. Selamat berjaya murid-murid. Semoga kita bertemu lagi dalam pembelajaran dan pemudahcaraan pada hari yang lain. Sekian, terima kasih.